perbincangan kita pada petang ini ialah untuk kita menyampaikan surat bantahan kepada Duta Singapura untuk disampaikan kepada Kerajaan Singapura bahawa perkasa bagi pihak rakyat Malaysia mengutuk dan mengecam keras di atas penglibatan tiga diplomat Singapura dalam perhimpunan bersih tiga baru-baru ini. Pertentangan dengan Vienna Convention di mana setiap buah negara yang merdeka harus menghormati di antara satu sama lain. Betul. Tetapi kita dapati mereka telah ikut serta dalam perhimpunan tersebut yang sekaligus mencerminkan dan memberi persepsi bahawa Singapura cuba nak mencampuri urusan dalam negara kita Malaysia ini. Maka sebab itu kita menuntut supaya tiga diplomat ini diusir dan ditarik segera. Kedua, kita menuntut supaya pihak kedutaan Singapura memohon maaf kepada kerajaan Malaysia dan juga rakyat Malaysia. Saudara-saudari yang dihormati sekalian, memang kita ingin melihat perhubungan yang baik di antara kerajaan Singapura dan kerajaan Malaysia. Apatah lagi rakyat Malaysia dan rakyat Singapura. Kita mempunyai tradisi sejarah dengan negara Singapura yang dulu sebahagian daripada negara Malaysia. Kita semua tahu tradisi sejarah ini. Dan sememangnya kita Malaysia tidak pernah mencampuri urusan lain-lain politik dalam negara-negara lain. Tidak pernah rakyat Malaysia bertindak demikian. Tetapi akhir-akhir ini kita lihat berbagai-bagai perkara berlaku. Kita harap tindakan kita pada hari ini menjadi pengajaran kepada kedutaan Singapura dan kerajaan Singapura.